Assalamualaikum. Welcome back. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to Husband Istri Channel. So, malam ni Yaya nak buat mango crackers dessert. Hari tu Yaya ada janji kan nak share resepi kan. So, malam ni kita try buat. Boleh tak sayang? Boleh je. Dia makan okay. Ni yo, jo. Yo. Okay, yo. Jom kita try. So, bahan-bahan yang korang kena ada nak buat mango crackers dessert. Sebiji mangga, biskut kering yang telah di blend. Macam Yaya guna brand pingpong. Susu pekat, satu cawan. Whipped cream. Ni kalau yang ada mixer tu kan, korang boleh guna ni lah, whipping cream. Cuma whipping cream ni korang kena itulah, kena whisk, kena kacau. Kalau macam Yaya memalas, malam-malam ni suka guna whipped cream ni je lah. Jom kita tengok macam mana nak buat benda ni. Senang ke susah? Senang je kan. Jom. Potong buah mangga di bahagian tepi. Tengok apa lagi. Potonglah lagi sebelah. Okey, potong ikut kreativiti masing-masing. Kalau macam Yaya, Yaya suka potong cube lah. Macam ni lah caranya. Jaga-jaga tau tangan tu. Korang boleh renggang-renggangkan dia. Bising lah motor ni. Ambil pakai sudu. Letak dalam mangkuk kat tepi tu. Potong sama macam tadi. Baik-baik tau, pisau Yaya ni besar. Korang kalau ada pisau kecil, gunakan pisau kecil eh. Kita test power lagi sekali. Cantik pun. Masukkan dalam mangkuk. Okay, so kita dah siap potong buah mangga. So dia jadi macam ni lah. Okay, jadi macam cute-cute macam tu kan. So jom kita pergi next step. Ambil mangkuk, whipped cream, susu pekat. Goncang dulu. Spraykan dalam mangkuk. Dan ratakan dia. Alamak, dah cukup. Tambah lagi. Kita ratakan balik. Tuang susu pekat. Gaul sampai rata. Ambil biskut kering, sediakan 2 cup. Sahin ni nak lebih pula. Masukkan biskut kering yang telah diblend tadi di dalam cup. Letak separuh je tau. Tumbuk dia sikit, kasi rata. Letak whipped cream dengan susu pekat tadi. Ambil buah mangga yang dah dipotong tadi, letak kat dalam cup sikit. Ambil biskut hancur, letakkan dalam cup sebab kita nak jadikan dia layer ya. Okey, rata-ratakan dia dulu. Lepas tu ambil whipped cream dengan susu pekat tadi, letak kat dalam cup lagi sekali. Macam Yaya ni Yaya tak cukup sebab Zahir minta tambah 2 lagi cup. Jangan lupa tambah susu pekat. Lepas tu kita gaulkan rata lah. Lepas tu kita letak mango.
So ni last layer, kita taburkan biskut hancur tadi ke atas mango tu. Dah siap. So kita letak dalam peti ais dulu tau. Okay, so bahan-bahan tadi Yaya buat cukup untuk 2 cup. Tapi sebab Yaya ada lebih cup, so Yaya tambah lagi 2 cup. So, jangan lupa subscribe, like and comment. Jumpa lagi next video dalam Husband Isteri